Seterusnya, Malaysia didakwa gagal menduduki tier 1 dalam senarai pemerhatian pemerdagangan manusia kerana episod pertukaran tampuk kerajaan. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi berkata, suatu ketika dahulu, Malaysia berada di kedudukan tier 3 sebelum meningkatkan kepada tier 2 atas kerjasama Polis Diraja Malaysia, Jabatan Immigration dan Kementerian Dalam Negeri. Begitupun, kata beliau, kerajaan terdahulu tidak memberi perhatian utama kepada isu terbabit menyebabkan usaha menambah baik kedudukan negara daripada tier 2 kepada tier 1 terbantut. Oleh pertukaran kerajaan di Malaysia dan mungkin soal untuk menaikkan tahap Malaysia ke tier 2 tidak menjadi keutamaan oleh kerajaan ketika itu. Namun saya yakin dengan kerjasama yang telah dibuat, apatah lagi dengan kepimpinan baru PDRN di bawah IGP Tan Sri Razaluddin, saya merasakan bahawa kerjasama yang terjalin antara PDRM dengan FBI, terutamanya pada hari ini apabila FBI NAA diadakan, ianya akan memperkemaskan jalinan ini semula dan apa yang harus kita lakukan. Malaysia mesti berada di garisan paling hadapan dalam untuk kerjasama antarabangsa dengan pihak FBI ini. Dan juga bagi melakukan kerjasama dengan seluruh negara-negara ASEAN dan juga negara-negara sahabat yang lain untuk menentukan kerjasama bagi memteras jenayah antarabangsa, ekstremisme dan terorisme mesti dilakukan oleh pihak Malaysia sendiri.